Alhamdulillah, sekarang ni Zu sedang siapkan segantang nasi biryani. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, semoga berkatlah kerja-kerja aku ni, ya Allah. InsyaAllah, amin. Customer ni nak dalam jam 10 malam ni. InsyaAllah, Zu akan hantar pada jam 9.40 delivery sebab dia nak pergi ke Kenyir. Bestnya kan pergi ke Kenyir. Nantilah Zu pun nak pergi ke sana. Nanti Zu bawa korang semua pergi ke Kenyir, nak tak? InsyaAllah. Paste nasi biryani ni kita masukkan ke dalam beras yang telah Zu basuh. Dan Zu telah masukkan ke dalam rice cooker dan dah tekan dah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian masukkan gula, bismillahirrahmanirrahim. Masukkan garam, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, semoga berkat insyaAllah. Dan letak garam, gula, kacau sebati. Pastikan airnya cukup. Okey, kemudian tutuplah. Kemudian kita tutup penudung dia ni dan tunggu masak. Ini Zu sedang sediakan dalca untuk nasi biryani. Kali ini customer Zu tu dia nak packaging yang dalam bekas petak. Dia cakap nanti mudahlah dia orang semua nak letak dalam beg masing-masing, nak bawa ke Kenyir, mudah dia cakap macam tu. Sebab biasa packaging Zu yang biasa-biasa tu, dia bekas transparent yang kalau kita tutup tu kita stapler, lepas tu bekas dia tu lembik sikit. Kalau dia nak bawa travel mana-mana, nak hiking ke, nak makan atas bukit ke, sesuai bawa yang bekas petak tu lah. Nanti Zu tunjuk ya macam mana Zu packing nanti. InsyaAllah. Siapkan yang ini dulu. Ini antara yang wajib. Kalau kita pergi Mekah, ini tak yang wajib punya lah. Yang wajib hanya nasi kambing atau ayam tu je. Kuah tak ada, semua tak ada. Yang tu kena request asing-asing lah, baru ada. Alhamdulillah, dalca ni dah mendidih. Zu akan masukkan potato yang telah Zu potong. Bismillahirrahmanirrahim. Kita biarkan potato ni empuk sedikit. Nanti kita masukkan carrot. Dapur yang sebelah tu Zu goreng ayam berempah. Dapur yang sebelah lagi tu Zu masak dalca. Semua kena buat sekali dengan cepat. Nasi biryani Zu masak atas dapur elektrik yang besar. Zu kena siapkan sekaligus sebab dah kesuntukan masa. Dalam kuali tu yang paling famous, yang glamour, menonjolkan diri, nak meletup-letup ialah teka bahagian apa? Nantilah Zu jawab supaya tak salah. Bahagian paha ayam tu, dekat lutut dia tu ada teknik nak apa memotongnya. Kalau kita tak nak dia terlalu meletup dekat lutut ayam tu, kita kelar-kelar sedikit. InsyaAllah dia tidak meletup. Jika Zu tersalah memotong ayam tu, tak lakukan teknik yang betul, biasalah dia meletup-letup. Tapi insyaAllah tidak menjadilah macam tu sebab Zu dah buat cara yang betul insyaAllah. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Cuba tengok apa kejadiannya. Syukur, dah mula nak masak. Kita kacau sikit. Tak kacau pun tak apa. Saja tu nak ratakan. Ini dah cantik dah masaknya tu. Kita tutup lagi biar dia betul-betul kering. Alhamdulillah, dalca tu dah mula pekat. Dah pekat sedikit dah, ha? Apa ni, potato kat dalam ni belum empuk sepenuhnya. Alhamdulillah, potato ni dah mula empuk. Zu akan masukkan carrot yang telah dipotong. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masak carrot ni sehingga lembut. Dan terung, bismillahirrahmanirrahim.
terung ini betul-betul masak baru boleh tutup api. Sebab customer ni nak makan pagi esok. Jadi kita mesti pastikan sayur-sayuran ini 100% masak. Tak boleh buat macam kita buat sayur goreng tu, masak sekejap-sekejap aja dah tutup api. Tak boleh macam tu. Kalau nak makan segera, boleh buat macam tu. Tapi kalau nak simpan lama untuk memastikan ia tidak basi, sayur dalam gulai ini mesti betul-betul masak. Itulah tipsnya. Insya Allah, semoga dalam bantuan Allah Ta'ala. Ya Allah, mohonlah kebaikan ya Allah. InsyaAllah, amin. Selamatlah orang yang nak pergi ke Kenyir ni. Dah nak pergi kat mana tu tak tahu. Nak naik houseboat ke, nak naik motorboat ke, nak ke pulau-pulau ke dekat situ, tak tahulah. Semoga Allah permudahkanlah urusan customer ini dan panjangkan umur, sehat dan segala kebaikan. InsyaAllah, amin. Ayam goreng dah separuh siap dah. Masih ada lagi yang atas kuali tu dan yang belum masuk kuali. Alhamdulillah, hampir siap dah. Dah boleh tutup api dah. Zu suka sangat dalca pekat-pekat macam ni. Bila kita makan dengan nasi, kuah tu melekat di nasi. Zu kurang minat jika gulai tu cair. Kita makan nasi kan, kuah tu tak melekat di nasi. Alah, sedih lah. Zu suka makan kuah. Jadi Zu buat mengikut cita rasa Zu yang Zu suka lah. InsyaAllah, semoga berkat. Alhamdulillah, nasi biryani ni dah masak. Sekarang Zu nak packing. Alhamdulillah, order yang malam ni dah siap packing. Sekarang tunggu Zu tutup aja. Nanti dah siap, masukkan dalam plastik dan delivery ke tempatnya. InsyaAllah. Yang dia ada.